Korang nak tahu tak, Tisha sekarang sedang buat jualan pindah kilang tau. Tisha sebagi 60% potongan harga. Tisha ada roti parata, roti parata jambo dan juga roti parata garlic. Habis RM1 ni? Ha, jom ikut saya. So korang, dengan harga RM1, korang akan dapat satu pek parata yang punya 5 keping di dalamnya. Ha, nak? Kiranya satu keping 20 sen lah. Ya, 20 sen. Terima kasih. Korang jangan risau sebab kita bukan nak jual satu kontena, kita nak jual 4 kontena. So you guys, event pindah kilang kita berlangsung selama 4 hari. So kalau korang nak datang, bermula daripada 26 Oktober sehingga 29 Oktober tau. Bertempat di Kilang Intem Kepong. Dan jangan lupa lepaskan peluang guys. Bye! Semudah 1, 2, 3.